Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fil kitabihil aziz, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah, ada penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Bersyukur kita panjatkan kehadirat Ilahi kerana dengan izin dan limpahan Allah Subhanahu Wa Taala juga kita dapat lagi dipertemukan dalam rancangan An-Nur. Dan alhamdulillah, ada penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Tajuk yang akan kita bincangkan pada kali ini ialah Tazkirah Bencana Amaran Allah Subhanahu Wa Taala. Dan untuk membincangkan tajuk kita pada kali ini, alhamdulillah, kita telah pun mengundang Yang Mulia Al-Fadil Al-Ustaz Al-Jufri bin Haji Idris. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah bisihah wal afiyah. Alhamdulillah. Dan selepas Ustaz menunaikan fardu haji tadi yang sebelum ini, alhamdulillah ini kita berjumpa lagi saya. Alhamdulillah. Dan baiklah, ada penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, dan saya sebagai mukadimah kita, mungkin untuk memanaskan badan kita, permulaan kita, maudu' yang kita bincangkan pada kali ini. Apakah Ustaz memberikan mukadimah sebagai tajuk yang kita bincangkan kali ini, iaitu Tazkirah Bencana Amaran Allah Subhanahu Wa Taala. Silakan Ustaz. Ya, terima kasih saudara pengurusi dan juga kepada penonton muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil azim. Qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Nas'aluka Allahumma sidqan fil qawli wa ikhlasan fil amali wa karamatan fid darain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah pada kali ini tajuknya cukup menarik, pengurusi ya. Kalau kita perhatikan baik-baik, tajuk ini meningkatkan lagi semangat kita ataupun ingatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, secara tidak langsung mengingatkan kita akan siapa diri kita yang sebenarnya. Kita adalah makhluk ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang menciptakan kita adalah Allah Subhanahu Wa Taala, dan secara ringkasnya segala-galanya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya apa yang berlaku, kita hidup, kita mati, dan apa yang terjadi di alam dunia ataupun di mana sahaja adalah atas kehendak Allah Subhanahu Wa Taala, dan semuanya itu berlaku adalah atas kebesaran kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala, dan pasti ada hikmah dan sebab musababnya. Ya, bukannya ringkasnya yang kita ini macam, janganlah kita ini memperkatakan setiap kali sesuatu itu yang tidak disukai mengatakan, "Oi, tidak adil." Mana adil itunya? Sepatutnya bukan arahku yang terkena musibah itu. Akibat itu ataupun bencana itu bukan arahku, sepatutnya arah si fulan bin si fulan bah. Pasal yang dah semayang, aku semayang. Dan yang seumpamanya. Itu contoh yang paling dekat. Tapi tazkirah bencana, tazkirah bolehlah kita artikan sebagai peringatan. Kita ni peringatan Allah. Sebab itu kita ni masukkan tadi pengurus ya. Tazkirah itu peringatan kita ni. Kita adalah makhluk ciptaan Allah. Kita ni hamba Allah bang. Artinya apapun yang berlaku, kita ni sukakah, indah sukakah, yang disukaikah, yang dicintaikah ataupun indahkah, yang disenangikah ataupun indahkah, musibahkah, nikmatkah, dan segala-galanya itu adalah atas kehendak Allah Subhanahu Wa Taala juga. Jadi sesuailah tajuk tazkirah adalah peringatan itu. Kadang-kadang sifat manusia itu lalai, leka. Ini telah pun digambarkan di dalam Al-Quranul Karim. Secara ringkasnya ataupun secara kesimpulannya, Al-Quranul Karim ada menceritakan akan antara sifat manusia itu lalai, leka. Apabila ditimpa satu musibah, kadang-kadang baru dia ingat, baru dia sedar. Atau alhamdulillah, ada juga orang
diberikan peringatan. Dah aja sadar-sadarnya ni dah dapat Khas dah. dia, Ustaz, ha? Khas sudah kat pisin seorangan ya. Iya. Jadi itu ada. Tapi yang kebanyakannya rata-ratanya ada peringatan daripada Allah, khususnya sesuatu yang tidak disukai menimpa kepada dirinya ataupun bencana yang walaupun bukan menimpa kepada dirinya, sekurang-kurangnya terdetik dalam hati kita akan memuji kebesaran Allah ataupun sekurang-kurangnya mengucapkan kalimah yang mulia, la haula wala quwata illa billah illa aliyil azim. Dari itu kadang-kadang kita ni pun tersentuh sedikit. Contohnya musibah yang berlaku di negara-negara tertentu. Baru kita ni tahu, Allah subhanallah. Sebentar pasti gapar terus bah. Bertasbih tiba apa bah. Tapi kalau tidak ada apa-apa kadang-kadang kurang tersedikit ingatan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Inilah cantiknya. Walaupun ianya tidak kita ni sukai ataupun kita ni sendiri pun tidak menginginkannya. Ataupun siapapun mereka. Bukan hanya manusia. Siapapun makhluk ciptaan Allah tidak akan menyenangi sesuatu yang tidak baik. Tapi apakan daya? Kita tidak ada daya dan kekuatan. La haula wa la quwata illa billah illa aliyil azim. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz. Dan Alhamdulillah ada penonton yang dirahmati Allah. Begitulah tadi Ustaz memberikan sedikit mukadimah tentang tajuk yang kita bincangkan, iaitu tazkirah bencana amaran Allah Subhanahu Wa Taala. Mengapa ya? Mengapa bencana ataupun amaran itu keseluruhan terkena kepada semua manusia, tidak kepada satu kaum sahaja. Dan baiklah saya, soalan seterusnya mungkin sudah pun menceritakan, adakah di dalam Al-Quran mengatakan bahawa bencana ataupun amaran Allah Subhanahu Wa Taala ini adalah sebagai satu peringatan kepada manusia daripada Allah Subhanahu Wa Taala? Silakan. Ya, alhamdulillah, insyaallah nanti ingatkan saya pengurus ya. Maksudnya ada kalanya setiap perkara tu ada waktunya digelar sebagai macam yang kita ni macam ujian daripada Allah. Ada juga disebut sebagai kafarah daripada Allah ataupun sebagai penghapus dosa seorang di atas perbuatan ataupun yang kita ni macam amalan perbuatan yang dilakukannya ataupun yang dibuatnya. Dan ada kalanya ianya sebagai satu perkara yang ada keuntungan untuknya. Artinya keuntungan itu akan kita ni perkatakan nanti. Yang ini cuba kita ni renung seketika. Kita sepatutnya sentiasa membaca Al-Quranul Karim, itu yang amat digalakkan, dituntut benar-benar tu. Sebab itu kalau orang yang macam fasih ataupun faham dalam baca Al-Quran, ia tahu akan maknanya, ia tahu untung tu. Untung sebab secara tidak langsung ia akan mengingat kepada sejarah-sejarah yang terdahulu. Tapi kalau indah faham, ada kalanya macam sambil lalu saja. Membaca tu. Ya, sebab anda faham kan? Apa yang ada di dalam Al-Quran yang dibaca tu. Lain halnya kata orang yang membaca ada tafsirnya ataupun ada artinya. Jadi perkara ini mudah-mudahan dengan sedikit sebanyak yang dikongsikan di sini, memang banyak kejadian yang berlaku, bencana-bencana yang berlaku. Tidak kiralah bencana alamkah, kepada manusiakah, kepada binatangkah, kepada tumbuh-tumbuhankah dan seumpamanya. Itu semua ada kalanya sebagai peringatan kita ni secara tidak langsung. Ya, apapun maksudnya ianya berlaku kepada seseorang, khususnya kepada satu kaum di zaman nabi-nabi yang terdahulu, tapi tetap mempunyai hikmah dan juga pengajaran kepada kita di zaman mutaakhir, umat akhir zaman ini berguna untuk kita. Dan kita tidak boleh mengatakan, wah itu dulu, ini kadang-kadang berlakunya apa usia? Wah itunya dulu tuhnya, sekarang ini macam ada lagi adanya biasa-biasa saja, amit-amit saja. Siapa kata? Nanti kan kita kongsikan. Yang dulu ini yang besar, contohnya di dalam Quran ada merakamkan cerita mengenai dengan kerajaan negeri Sabah. Negeri Sabah selalu kita ni dengar cerita ni, maksudnya dalam Al-Quran ni, yang aman makmur pada awalnya akhirnya menjadi hancur, banjir, porak-poranda dan hancurlah yang kita ni dah lagi bausul. Apa sebab? Ringkasan ceritanya memanglah kerana mereka itu, maksudnya penghuni penduduk negeri itu, mereka kufur kepada Tuhannya. Ianya dirakamkan di dalam surah Sabah. Ada disebutkan dalam Al-Quranul Karim ayat yang ke-15. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana li saba'in fi maskanihim ayah jannatani an yaminin wa shimal kulu min
kulu min rizqi rabbikum washkuru lah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Fa'aradu fa'arsalna alaihim sailal arami وَيَدَّلْنَاهُمْ بِجَنَّتَيْهِمْ جَنَّتَيْنِ ذَوَاتَيْ أُكُلٍ خَمْطٍ وَأَثْلٍ وَشَيْءٍ مِّن سِدْرٍ قَلِيلٍ ذَلِكَ جَزَيْنَاهُمْ بِمَا كَفَرُوا وَهَلْ نُجْزِي إِلَّا الْكَفُورَ. Ini yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang artinya lebih kurang, sesungguhnya bagi kaum Sabah ada tanda, yakni kekuasaan Allah Ar-Rabb di tempat kediaman mereka, iaitu 2 buah kebun di sebelah kanan, dan disebutkan di sebelah kiri kepada mereka dikatakan, makanlah olehmu dari rezeki yang dianugerahkan Rabbmu, yakni Tuhanmu, dan bersyukurlah kamu kepadanya. Negerimu adalah negeri yang baik, dan Rabbmu adalah Rabb yang maha pengampun. Tetapi mereka berpaling, maka kami datangkan, yakni Allah, kepada mereka banjir yang besar, dan kami ganti kedua kebun mereka dengan 2 kebun yang ditumbuhi, yakni pohon-pohon yang berbuah pahit, pohon asal dan juga kebun daripada pohon sidir. Dan demikianlah kami memberikan balasan kepada mereka kerana kekafiran mereka, dan kami tidak menjatuhkan azab yang demikian itu melainkan hanya kepada orang-orang yang sangat kafir kepada Tuhannya. Kalau kita melihat ringkasan cerita, sebenarnya kalau kita melihat pengusi, ceritanya memang cukup panjang. Betul. Tapi bolehlah kita disimpulkan, maksudnya ya, kerajaan Sabah ni pada asalnya buah kerajaan yang aman makmur. Yang kita ni macam baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ini yang ungkapan yang sering kali kita ni baca ataupun ungkapkan di dalam berdoa, di dalam memberikan satu contoh. Mudah-mudahan negara kita ni Brunei Darussalam jadi sebuah negara yang aman makmur, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Sebagai contoh, kadang-kadang kita ni berdoa macam itu ataupun mengungkapkan macam itu. Asalnya adalah cerita dalam kejadian kerajaan Sabah, sebuah negeri Sabah yang aman makmur, cukup hebat pada ketika itu. Termasuklah di dalamnya tu diberikan macam kebun-kebun. Jadi macam berbuah lah, semakin banyak. Artinya kalau kebun itu subur, tanamannya subur, penduduknya pun nyaman lah. Hidup dengan aman makmur, kekenyangan, makan buah, makan apa segala-gala. Dan setelah itu, ini disebabkan mereka taat kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan dipendekkan cerita Sabah ini secara ringkas disebutkan dalam kitab tafsir Ibn Kathir. Sabah adalah para raja dan juga penduduk negeri Yaman. Tabi'iyah dan Balqis, sahabat wanita Nabi Sulaiman AS, merupakan bahagian daripada bangsa Sabah. Mereka berada di dalam kenikmatan yang amat besar dan kemakmuran di negeri mereka. Kebahagiaan, luasan rezeki, tanam-tanaman dan buah-buahan mereka. Dan Allah Tabaraka wa Ta'ala mengutus para rasul kepada mereka dengan memerintahkan mereka untuk memakan rezeki yang diberikan olehnya serta bersyukur kepadanya dengan mengisahkan dan mengabdikan hanya kepada Allah. Dan akhirnya ringkasan ceritanya memanglah mereka tu kufur kepada perintah Allah ataupun kepada ajaran Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya digantilah, macam awalnya pokok pohon yang berbuah segar nyaman diganti dengan pohon yang berbuah tapi berduri. Anda je berbeza tu. Pohon yang berduri, satu sidir lagi, yang pahit lagi. Akhirnya disebabkan kekufuran mereka, kerajaan Sabah, negeri Sabah akhirnya hancur lebur. Dan lepas itu ditelan dengan bumi dengan kebanjiran dan seumpamanya. Ini contoh yang paling dekat sebenarnya. Ia masih relevan ataupun sesuainya katanya untuk kita ambil iktibar dan pengajaran di dalamnya. Kita tidak boleh mengatakan atunya dulu tunya, zaman-zaman Nabi dulu-dulu, entah beribu-ribu tahun yang dulu. Siapa kata kadang-kadang kejadian-kejadian yang dahulu ada kalanya seakan-akan ianya berulang kembali. Berulang kembali. Hampir sama cerita tu tapi berbeza sedikit. Maksudnya kalau dulu terlampau hebat, tapi sekarang dah lagi berapa? Macam-macam itu Termasuklah di zaman Nabi Nuh alaihissalam. Sama juga. Yang bahtera itu kan. Yang bahtera sampai kaumnya menuduh Nabi Nuh itu sampai orang majnun, orang gila. Logiknya ada pelang kebenaran. Siapa je tengah-tengah padang pasir gurun Sahara membuat perahu.
si punta pengurus itu, si punta saya tuh. Apa pokoknya yang buat perahu tengah-tengah orang, buat perahu ni di tepi-tepi pantai. Betul, Macam siring siring sungai ke, di tengah-tengah padang pasir Gurun Sahara betul. Iya. Seolah-olah akan ada satu musibah yang indah logik bah. Betul. Tapi itu bagi akal fikiran manusia. Siapa tahu dengan kebesaran Allah, manusia pasti tidak akan sampai dengan ilmu Allah. Dah akan dapat dibayang-bayangkan ilmu yang Allah berikan kepada manusia hanya sekelumit saja, dikit kayaknya. Ataupun kita ni kan melawan, seolah-olah melawan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala dengan apa ini nah. Walhal ilmu yang kita ada adalah milik Allah juga. Betul. Dan Allah bagi kita ni sekelumit sikit kayaknya. Terpinjamkan saya. Macam telur di ujung tanduk, lebih kurang macam perumpamaan macam itulah. Iya. Jadi diadakan satu macam satu peringatan daripada Allah ataupun satu sebab-sebabnya, dan ada gunanya tiba satu musibah, satu dibanjirkan bumi pada ketika itu juga, dan manusia yang beriman dimasukkan ke dalam kapal bahtera Nabi Nuh alaihissalam, dan terselamatlah bagi orang beriman, dan hancur ataupun binasa termasuklah kebanjiran dan seumpamanya bagi mereka-mereka yang kufur kepada Tuhannya. Dan ianya berulang lagi. Dengan banjiran ini macam-macam sebenarnya. Ia bukannya dah boleh kita ni mengatakan pengusian, dah boleh kita ni mengatakan tunya batah sudah tunya zaman dulu malai punya batahnya kah, ataupun kan kau contohkan dah lagi dah sesuai lagi tunya berkulat sudah tunya dah sesuai dah logik tunya. Macam kita ni bah kadang-kadang kan pada ketika ni ada orang mengatakan ianya macam itu. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, itulah cantik sekali, seronok sekali apa yang diceritakan oleh Ustaz tadi mengenai dengan kisah Sabah, iaitu satu negara yang aman makmur, tetapi apabila mereka ingkar dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, maka hancur leburlah dan skrip mata saja Allah Taala meleburkan negeri Sabah. Dan baiklah Ustaz, seterusnya Ustaz. Sekarang ini, di zaman sekarang ini, kita lihat baru-baru ini masa ini jerebu telah melanda, peperangan berlaku sana sini dan sebagainya. Mungkin ini salah satu contoh juga kan Ustaz, daripada amaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Silakan Ustaz. Alhamdulillah, kalau kita ni melihat pengurus sebab itu saya katakan di awal tadi, semua yang berlaku adalah sama ada ianya dinamakan sebagai satu ujian kah, ataupun musibah kah, akibat kealfaan ataupun juga kelalaian manusia itu sendiri kah. Tapi tetap kita ni jangan lupa kita adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala juga. Semua sekali itu adalah atas kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Pasti ada hikmah di sebaliknya. Antaranya mengingatkan kita kepada siapa kita yang sebenarnya. Artinya yang menciptakan bukanlah manusia. Walaupun kadang-kadang orang mengatakan, masa ininya sebab fenomena alamnya. Sebab disebabkan hujan pasal hujan betulnya. Masa ini kan hujan tiap-tiap hari. Sebab itu macam berlakunya kebanjiran ataupun yang tadi macam keruntuhan, macam tanah runtuh dia pasal banjir lah tunya. Kalau anda banjirnya, anda hujan tiap-tiap hari, manakah yang runtuh? Itu yang kita nampak. Tapi siapa yang menciptakan, dari mana datangnya? Macam mana boleh berlaku semua sekali itu? Bukankah itu secara tidak langsung adalah putaran ataupun kehidupan yang kita lalui, putaran Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya macam kejadian yang berlaku itu, siapa yang menciptakan segala-galanya itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Satu contoh ataupun satu sebab dalam Al-Quran yang boleh kita ambil manusia macam ada satu ayat Al-Quran, sesuatu musibah adalah atas kealfaan manusia itu sendiri. Itu ada tu. Dia punya macamnya kita ni macam mafhumnya ataupun maksudnya, berlaku satu musibah adalah kerana kecuaian manusia itu sendiri. Manusia itu yang mengundang padah ataupun musibah itu bah. Bukan hanya semata-mata seorang itu menyandarkan andangnya tunya sikit-sikit andangnya, sikit-sikit andangnya tunya. Andangnya mun sudah ya Allah sudah mengetahui mun sudah banjir itu sudah tidak lagi kena buat apa tu. Kalau sudah macam rumah kuaninya di 10 tahun sudah andang pasal itu teruntuhnya. Juga kita berusaha. Tapi kenapa berlaku satu musibah? Ada kalanya adalah disebabkan oleh kecuaian manusia itu sendiri. Di samping
ada hikmah yang lain seperti kafarah ataupun yang lain-lain yang saya sebutkan tadi itulah. Jadi kerana itu macam fenomena alam sebenarnya kita ni boleh melihat ke hadapan lagi, semua sekali itu adalah atas kehendak Allah dan kita sepatutnya berbalik semula kepada Allah. Ini salah satu cara untuk kita ni mengingatkan semula, menguatkan ingatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala di samping meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya adanya musibah yang untung adalah kita. Ada kalanya manusia apabila ataupun bukan ia semestinya musibah itu berlaku kepada dirinya, tapi kepada dunia secara tidak langsung menguntungkan kepada kita. Contohnya macam fenomena alam kan, di negara-negara yang tertentu apabila kita ni melihat di laman-laman sesawang kah, di televisyen kah, di manakah, kita ni untung kan, kadang-kadang kita ni akan mengingatkan kita, subhanallah, Allah banyak. Jadi kita ni pun ingat kepada Allah. Contohnya orang yang meninggal dunia. Orang meninggal dunia sekarang ini bukan hanya orang meninggal itu umur sekitar 60-an, 70-an. Kadang-kadang 30 pun meninggal, 20 pun meninggal. 15, kanak-kanak pun ada. Jadi semua sekali itu berlaku untungnya untuk kita juga. Tapi bagi mereka yang berfikir atas sesuatu itu keuntungannya. Jadi termasuklah macam musibah-musibah yang paling dekat sebagai contoh saja. Ini sebagai contoh. Kita ini mengingatkan contoh kadang-kadang bencana yang berlaku di sekeliling kita. Untungnya adalah kita ini sendiri mengingatkan akan kebesaran kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala yang manusia itu hanya mampu merancang. Manusia dengan kebijaksanaan, dengan kepakarannya, dengan ilmunya yang seakan-akan mereka merasa ilmu itu sudah cukup mantap, sudah kuat. Takkan mungkin berlaku musibah ni. Sebabnya sudah kupagar sudah tembok atau basar kali ya. Macam mana mungkin air atau banjir atau akan menghampas ataupun meruntuhkan segala benteng yang ada. Macam terowong ke apa. Itu kata manusia. Tapi kata Allah, ilmu kita hanya terbatas. Macam itu juga sebagai contoh yang paling dekat jika musibah yang berlaku di dalam musim haji baru-baru ni kan. Apa musim? Kadang-kadang orang Brunei lebih cepat ia punya ilmunya, maksudnya lebih cepat ia punya signalnya tu, radionya laju, TV-nya tu, internetnya tu cepat. Yang orang yang berada di tanah suci pulang lambat tahu, Contohnya keren yang berlaku. Kita tidak mengatakan kita ni mengatakan itu adalah satu keuntungan juga. Ini cuma kita ni kan mengatakan ianya sebagai berlaku satu peristiwa tu. Inilah kebesaran kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala yang manusia tu macam sudah merancang. Yang tadi maksudkan tadi tu, kata saya, manusia contohnya orang yang tertentulah pakar sudah ya dipegangnya kuat-kuat sudah macam seolah-olahnya kita ni macam baginya paku sudah, baginya nut sudah, baginya timbangan sudah confirm sudah, dah ada lagi kan tergugur ataupun tertumbang atau tiba-tiba baru Allah mendatangkan angin yang kencang, yang sederhana. Ini boleh dikatakan sederhana. Kalau yang kuat lagi, subhanallah wal'ayazubillah, anda tahu. Itu, inilah kebesaran Allah, inilah fenomena yang berlaku. Jadi angin datang, jadi tiba-tiba keren yang begitu besar dengan ilmu ciptaan manusia yang terbatas, hancurlah. Anda seimbang, kan pun runtuh manusia yang berada di bawah, subhanallah wal'ayazubillah. Subhanallah, Masya Allah. La haula wala quwata illa billah ila aliyil azim. Tadi memang bersempatilah. Adalah tadi mengatakan mereka mati dengan sia-sia. Mudah-mudahan ada hikmah di sebaliknya dan mungkin juga masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Cuma kita akan memperkatakan bencana yang berlaku. Kalau tadi contoh yang kita ceritakan, contoh yang beribu-ribu tahun. Kerajaan Sabah. Tapi sekarang contoh yang kita contohkan tadi baru kita lalui beberapa bulan dengannya, Betul. Artinya masih lagi fresh, terbayang dalam ingatan, Dan ada jemaah yang melihat keadaan itu masih lagi trauma, terngiang-ngiang yang kita ni macam terbayang-bayang di depan mata. Yang kita termasuklah saya hanya mendengar cerita yang lebih dekat kepada orang tertentu masih lagi pun boleh membayangkan gambaran yang sebenarnya. Jadi inilah musibah ataupun bencana yang berlaku pada ketika ini. Kita tidak dapat nafikan semua sekali itu adalah peringatan Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya peringatan supaya kita ni benar-benar sepatutnya berbalik ke pangkal jalan, berbalik semula kepada kebesaran Allah
dan tingkatkan keimanan kita ni, di samping kita ni mengakui akan mungkin juga semua sekali itu adalah kesilapan manusia. Mungkin ada perasaan sombong, takjub, bangga dengan segala yang ada, ditakuti berlaku perkara-perkara yang macam itu, tiba-tiba berlaku, barulah ia tahu, subhanallah, pikirnya kuat sudah, rupa-rupanya ada musibah dulu malaiku, kesian kanya, sedikit sekejap kanya. Itu contoh yang paling dekat. Betul, belum lagi dia kejadian yang berlaku macam di Mina pun sama juga. Siapa sangka yang bertingkat-tingkat canggih sudah kali ya. Macam mana boleh tangkap sudah tu? Macam mana boleh berlaku seolah-olah macam dah cukup-cukupnya. Inilah kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ilmu Allah itu mengalahkan segala-galanya. Wallahu alhamdulillah. Itu seronok apa yang dibincangkan oleh Ustaz tentang tajuk yang kita bincangkan, iaitu tazkirah bencana amar Allah Subhanahu wa taala. Dan Ustaz tadi mengatakan bahawa semua musibah ini adalah hasil daripada kelakuan manusia sendiri di muka bumi Allah SWT yang ada tercatat dalam Al-Quran. Dan bagi orang beriman, istilah berbalik kepada Allah SWT. Dan Ustaz, kita sering mendengar apabila datangnya satu musibah, satu bencana, satu tragedi yang tidak diduga-duga, tragedi yang buruk ni Ustaz, adakah boleh dipanggil perkara itu sebagai teguran daripada Allah Subhanahu Wa Taala ataupun peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada manusia yang lalai? Silakan. Ya, alhamdulillah, harus kita ingat ya, ini menyangkut paut macam musibah ataupun yang sangkut paut dengan akidah. Ndak boleh ndak pulang dapat kita ni perkatakan semua sekali musibah ataupun bencana itu adalah atas kesilapan ataupun kekhilafan manusia itu sendiri. Wallahu alam. Tapi pada kelazimannya macam itulah. Dan wallahu alam mungkin juga itu adalah atas menunjukkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala disebabkan kealfaan manusia itu. Maksudnya macam ditimpakan satu musibah satu tempat adalah peringatan kepada untuk orang lain. Sebagai contoh. Ya, inilah sebagai satu contoh kafarah. Berlaku musibah ke atas orang yang baik, tetapi ketika itu dia terlanjur melakukan kejahatan kerana kelalaian dan tidak mampu melawan hawa nafsu. Maka musibah itu pun diturunkan sebagai tebusan untuk menghapuskan dosa dan keterlanjurannya. Artinya di sini Allah membalas kesalahannya di dunia untuk melepaskannya daripada dibalas di akhirat. Dan musibah ini lebih baik kerana azab di dunia lebih ringan berbanding daripada azab di akhirat. Untung juga. Tapi untung-untungnya namanya musibah. Dah ada kita mau juga. Siapa juga kan mau musibah macam aksiden kah, apakah, ataupun barangkali malapetaka yang lain, kebanjiran kah, ataupun keruntuhan kah, kebakaran kah dan yang lain-lain. Semua orang akan mau. Tapi macam manapun keadaannya, apabila berlaku kepada seseorang, kita ni mesti ingat selain daripada ianya kafarah, dan ada kalanya musibah itu boleh dipanggil juga sebagai satu bala. Artinya bala ini satu bentuk ujian yang dikenakan ke atas orang jahat yang melakukan kejahatan. Ada kalanya memang tepat, sesuai pada tempatnya. Ya, orang jahat memanglah sesuai dengan balasannya. Macam-macam itu betul. Kita ni pun manusia, hukum manusia ataupun ilmu manusia selari. Maksudnya orang baik dia tahu tu. Ngam tentunya. Sesuai tu, nang kau ni jahat tu, memang setimpal ni. Yang mana. Tapi kadang-kadang kalau orang yang baik ditimpa satu musibah, orang akan memperkatakan ataupun kita seolah-olah macam mempertikaikan. Kesian jonya selama ni alhamdulillah punya baik punya, kenapa tidak macam tu. Tapi kita tidak tahu di sebalik itu apakah inikah hikmahkah dan seumpamanya, ataupun ditakuti juga untuk meningkatkan lagi kekufuran, kesombongan kepada mereka-mereka yang memang kufur. Seolah-olah ia akan semakin untung. Untung tu nya. Aku dah baik, tapi cuba lihat je. Orang baik je yang kena musibahnya. Aku dah jawab apa-apanya. Dia sembahyang kain. Alhamdulillah. Biar tak macam mana saja. Tapi itu kebaikan bagi dirinya yang hanya sementara. Yang sebenarnya ianya semakin jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hakikatnya ia adalah itu sebagai bala bencana kepada dirinya yang indah disedarinya. Dia sadar apa? Sebab ada peringatan kepada dirinya. Peringatan kepada orang lain seolah-olah ia menganggap musibah itu, bencana itu adalah kerugian untuk orang lain itu. Yang dia merasa rugi kerana bukan berlaku arah dirinya. Kadang-kadang macam itu. Tapi kerugiannya tetap ianya ditutup mata hatinya daripada mengingatkan segala-gala disebabkan oleh
hasutan iblis dan syaitan lah. Godaannya, jangan takutnya. Macam biasa sudah. Okey sudah kau tu. Dia sembahyang pun dia jawab apanya. Macam tu. Jadi makin jauh. Dan ianya berlaku ringkasnya, bala ialah bentuk ujian ke atas orang jahat yang berbuat jahat. Umat Nabi Nuh yang ditenggelamkan banjir. Satu contoh secara ringkas. Umat Nabi Nuh sebab ia jahat, ia kufur kepada Tuhannya. Bahkan melawan lagi. Melawan Nabi Nuh AS. Dengan agama yang dibawanya dinasihatkan indah jauh merati. Macam itu juga dengan Fir'aun yang ditenggelamkan di Laut Merah pun sama juga. Teruk lagi yang menganggap dirinya sebagai Tuhan. Akhirnya diturunkan bala kepada dirinya. Dan begitulah juga Namrud yang dibunuh oleh nyamuk. Ini lagi hebat ni. Kalau diceritakan nyamuk yang begitu damit kenya boleh mengalahkan Raja Namrud yang gagah perkasa, yang zalim. Walhal ia tidak tumbang dengan pedang. Bukan juga dengan senapang pada masa itu. Tidak dengan pedang pun tidak, dengan apa-apa pun tidak. Tapi hanya dengan makhluk yang paling kecil saja. Iaitu nyamuk. Boleh menumbangkan Raja Namrud yang gagah perkasa, yang zalim, lagi hebat. Dan seterusnya, Harun yang ditelan bumi adalah antara mereka yang ditimpa bala di dunia ini. Maksudnya musibah, kecelakaan. Harun yang kaya raya, pada awalnya miskin. Tiba-tiba Allah memberikan ganjaran, keuntungan, kenikmatan kepada dirinya. Dengan ada ceritanya Nabi kita Muhammad SAW berdoa untuknya menjadi kaya. Tapi dia terlupa daratan. Ibarat kacang lupakan kulit. Macam itulah. Artinya dia ingat dengan segala kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Akhirnya ditenggelamkan dengan harta kekayaannya sekaligus tertembus di muka, di bumi. Sehingga kadang-kadang kita menggelar harta karun. Wah, sikit-sikit orang berabut ni Ustaz ya. Berabut Kalau terjumpa saja bawa tanah ke apakah ataupun dipacak tu, harta karun kali macam jatuh betul. Segala-gala harta karun bah. Tapi ada ia punya macam logiknya, kesinambungannya lah. Macam maksudnya logiknya tu sebab harta karun itu yang terlampau bertimbun, yang dalam riwayat dalam sejarah menceritakan seolah-olah macam anak kunci-kuncinya yang dipegang itu pun sudah penuh. Apalagi dengan hartanya. Jadi tenggelam ke bumi, tidak tahu ke mana larinya. Walaupun dalam satu cerita yang kita dengar, wallahu alam, ada asasnya kata pun indah, ada orang mencari tapi tidak dapat, ditembus ke dalam bumi, wallahu alam ke mana. Sebab itu ada 7 petala langit, 7 petala bumi. Terlampau mendalam itu, digalikah, diambilkah, ada kejumpahan, kadang-kadang ada semana-mana, kejumpahan harta-harta, kenapa panggil harta karun dan yang lain-lain. Jadi semua sekali itu adalah sebagai bala daripada Allah Subhanahu Wa Taala, setimpal dengan kejahatan yang manusia lakukan. Dan yang ketiga adalah ibtila, iaitu musibah yang dikenakan ke atas orang baik ketika dia melakukan kebaikan. Ini yang kadang-kadang orang dah memandang macam merasa puas hati. Maksudnya ibtila ini sebagai satu bala, musibah itu adalah secara zahir, secara hakikatnya adalah menunjukkan rasa tanda kasih sayang Allah kepada hamba-Nya yang taat. Kerana satu contoh paling dekat saja. Orang yang benar-benar beriman, termasuklah macam alim ulama dan juga para nabi, mereka tidak akan merasa senang kalau tidak ada ujian. Kerana kalau tidak ada ujian, kalau tidak ada macam apa-apa, macam mana kita akan tahu yang kita ni buat iman kita ataupun tidak? Ya mesti ada ujian betul. Contohnya dalam satu cerita mafhumnya, macam mana kita akan tahu mereka itu beriman kalau tidak ada amaran ataupun ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Manusia boleh saja mengatakan di lidah ia beriman. Alhamdulillah, beriman kau nya. Apa pulang indahnya. Tapi ditimpa satu ujian, sudah terkecundang. Merungut hambanya. Cuba tanya cuba tahan segala-gala merungut semua sekali itu. Berarti imannya tu tipislah. Tapi semakin tebal iman seseorang ditimpa satu musibah, macam dalam satu gambaran hadis Nabi SAW, ia akan meranggap ringan saja. Sebarat-barat pun mana dianggapnya itu adalah atas kebesaran Allah, ujian daripada Allah. Jadi ia pun merasa macam ringan lah, macam ibarat macam air mengalir saja. Tenang saja, yang kita ni macam chill saja, relax saja. Relax saja. Sebab ia tahu siapalah kita untuk kan mengukur segala-gala, kerana kita adalah milik Allah
Subhanahu wa taala sepenuhnya. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Ada penonton yang dirahmati Allah. Kita masih lagi membincangkan tajuk kita iaitu tazkirah bencana amaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah Ustaz telah pun banyak membincangkannya ataupun memperluaskan lagi tajuk kita pada kali ini. Dan saja tadi Ustaz ada mengatakan bahawa kita sebagai umat Islam wajiblah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan wajib beriman kepada qada dan qada Allah Subhanahu wa taala. Sama ada baik ataupun buruk. Ini terdapat dalam firman Allah, "Qul kullu min 'indillah." Katakanlah semua yang baik dan kurang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin Ustaz dapat kadang-kadang manusia ini, kita sendiri ini kadang-kadang tidak dapat menerima tentang musibah yang ditimpa kepada kita. Bagaimana pandangan Ustaz dalam perkara ini? Sebab itu kita ni mesti mendalami dengan sedalam-dalamnya akan rukun Islam yang 5 satu. Dan masuk dalam cerita ni berkait rapat dengan rukun iman. Rukun iman. Kita ni percaya kepada Allah, percaya kepada kitab Allah, percaya kepada malaikat, percaya kepada Rasul, percaya kepada hari kiamat, dan yang keenam percaya kepada qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Jadi di awal-awal kita ni sudah beritahu segala-galanya tu adalah qada dan qadar Allah, ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Kalau akan diceritakan qada dan qadar Allah ni bagi paningnya, maksudnya bagi paning. Kadang-kadang kalau orang yang pakar yang benar-benar, dia akan berdebat dengan sedalam-dalamnya, boleh memeningkan kepala. Contoh paling dekat saja macam tadi itulah. Ia baik tapi kena timpa musibah. Yang atun dah baik, dah ada apa-apa. Relax saja. Kan? Bahkan rezekinya semakin bertambah, ada pula. Jadi kan bagi paning je tu. Inilah. Ya macam perincian itu terlampau mendalam betul. Ia bersangkut paut dengan akidah. Termasuklah juga yang tadi itu. Semua sekali itu adalah atas kehendak Allah. Ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita ambillah sebelum kita terlupa. Macam yang selalu kita dengar pengusia. Contohnya seorang ulama sufi Ibrahim bin Adham. Hanya kamunya ia berceritalah kepada macam kawannya pada ketika itulah, maksudnya sahabatnya, ditegurnya, kamu diberikan 10 perkara tapi tani lupa. Kamu mengenal Allah tapi kamu tidak mengenal sebenar-benarnya. Beriman tapi tani tidak kenal siapa dia Allah yang sebenarnya. Lepas satu termasuklah juga sebagai teguran yang antara yang 10 yang dimaksudkan itu, tani tiap-tiap hari macam menanam ataupun membumikan orang yang meninggal mayat, tapi tani tidak mengambil iktibar pengejaran daripadanya. Ini sebenarnya satu-satu apapun bentuknya, sama ada ia dinamakan sebagai satu musibah ataupun sebagai satu peringatan daripada Allah, ujian daripada Allah. Semua sekali itu apabila dilihat secara mendalam, ia adalah merupakan satu peringatan, tazkirah bagi kita ni sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Contoh yang meninggal tadi itu sepatutnya kita ni sedar. Akhirnya kita ni pun semakin beriman, meningkatkan keimanan kita. Oh, kullu nafsin za'iqatil maut. Artinya apabila sampai ajal seseorang lagi dalam Al-Quran lagi jelas, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kita ni pun semakin beriman. Kita ni pun semakin sedar. Lepas satu ditimpa lagi satu musibah kepada seseorang, kepada orang lain, ya kadang-kadang musibah ni pengusia kalau berlaku kepada dirinya baru ia cepat sampai, Pak. Cepat sampai. Macamnya kita ni macam cepat sampai itu maksudnya peringatan itu, power ingatannya kepada Allah itu cepat sampai arahnya kuat, Pak. Dibanding kepada satu musibah yang berlaku kepada satu kaum. Tambah tak lagi dengan jauh. Macam di ujung dunia sana tu. Artinya jauh daripada Brunei. Oh, dilihat kan itu, Pak. Wih, kesian juga. Kesian kan? Macam-macam itu. Kesian juga. Allah subhanahu kesian. Tapi kalau ianya berada di sekeliling kita, berhampiran dengan kita kah, hampir benarkah, hampir sedikitkah, hampir jauhkah, artinya dapat sabutlah. Atau lebih merasuk, lebih menusuk ke kalbu, feeling tadi, Bang. Apatah lagi wal'ayazubillah, kita tidaklah mengatakan ini sebagai contoh sahaja. Berlaku kepada kita, ahli keluarga kita, di depan mata kita, subhanallah. Barulah ingatan kita kepada Allah itu semakin kuat. Itu bagi mereka yang beriman. Tapi sebaliknya kadang-kadang berlaku juga rungutan-rungutan. Rungutan itu berlaku. Kalau orang lain yang merungut. Sebab
yang dah rugi kepada dirinya. Tapi kalau berlaku satu musibah ataupun satu akibat ataupun satu bencana kepada ahli keluarganya, ada kalanya bagi mereka yang imannya sederhana ataupun tipis, ia akan merungut. Merungut. Ya Allah, kenapa tadi ya Allah, baru je aku beranak. Macam-macam tu bah. Baru je aku beranak, kenapa tak kau ambil ni Allah. Macam-macam tertimbul. Segala maki hamun ke ataupun segala macam tanda-tanda ataupun perbuatan-perbuatan yang seolah-olah mencabar ataupun melawan dengan kudrat ataupun iradat Allah Subhanahu wa taala. Tapi contoh yang paling dekat kadang-kadang ada kalanya kembali seseorang itu beriman kepada Allah kadang-kadang sekajap kan bah. Ini pun satu hal je ni. Sekajapan ni maksudnya macam sehari dua hari dia rajin, ingat ya sembahyangnya. Sebab yang meninggal itu kadang-kadang adalah ibunya ataupun bapanya. Ia pun sembahyang, ia pun ingat, ia insaf. Tapi setelah semakin hari semakin hilang rasa kesedihan, akhirnya balik semula macam biasa. Lupa semula. Jadi datang lagi satu musibah, walaupun rugi pada satu keadaan ataupun satu puak ataupun satu kelompok, tapi untung bagi orang lain, ia akan mengingatkan semula. Subhanallah, rupanya inilah rasanya orang yang menderita. Semua sekali itu ada hikmah di sebalik kejadian Allah Subhanahu wa taala. Ya, alhamdulillah. Dan Ustaz, sebentar tadi Ustaz ada mengatakan kadang-kadang musibah ini datang kepada orang beriman. Orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kepada orang tidak beriman, dia bagi kesenangan. Mereka chill saja, relax saja. Tetapi bolehkah dikatakan Ustaz, musibah yang datang kepada orang beriman itu adalah satu tanda kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada mereka Ustaz? Silakan. Ya, alhamdulillah. Macam saya katakan tadi, sebab itu ya dinamakan antara disebut sebagai ibtila. Maksudnya ada kalanya kalau tidak ditimpa satu musibah ataupun satu macam satu akibat ataupun satu perkara yang tidak menyenangkan, iman misdorang itu mendatar saja bang. Mendatar ataupun tidak diketahui apakah mereka benar-benar beriman ataupun sebaliknya. Datangnya ujian daripada Allah, barulah mereka sedar orang beriman ni, rupa-rupanya imanku ni baru sedikit saja. Macam-macam itu. Sebab itu digambarkan dalam hadis Nabi SAW ada disebutkan di sininya, perumpamaan orang beriman apabila ditimpa ujian bagai besi yang dimasukkan ke dalam api, lalu hilanglah karatnya, yakni tahi besi tadi, dan tinggallah yang baik sahaja. Ataupun dalam yang lain lagi, biasa kita ni mendengar di radio ada tu macam kalau orang yang benar-benar orang mukmin ni, ia menganggap ujian itu walau macam mana besar sekalipun, ia tetap reda, pasrah dengan segala ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun sebenarnya macam saya pun ada memberitahu tadi di awal-awal, bab akidah ni ada kadang-kadangnya macam memaningkan kepala. Boleh macam kita ni macam boleh diputar balik bah. Sekajap ia ke atas, lepas satu di bawahnya sama je nya. Tapi sebenarnya ia dah sama. Sebab itu macam tadi, dan anda boleh seorang itu mengatakan, kenapa ia berlaku kepada beriman? Mereka sudah beriman. Kenapa pulang ditimpakan lagi musibahnya? Bukankah satu kerugian? Itu kata manusia. Sebenarnya semua sekali itu adalah ilmu Allah. Kerana Allah Subhanahu wa taala sayang dan cinta kepada seorang itu. Andai kata tidak ditimpakan satu musibah, satu adalah untuk meningkatkan darjatnya. Ya keuntungannya meningkatkan darjat betul. Ya, semakin ia imannya sederhana saja mendatar macam ni, datang lagi satu musibah kepada dirinya, ia reda, ia pasrah dengan ketentuan Allah, darjatnya semakin tinggi. Untunglah ia. Bukannya seperti mendatar tadi. Tapi mungkin saja bagi mereka yang orang lain akan menganggap satu kerugian ataupun satu kejauhan kepada dirinya. Alhamdulillahnya, walaupun ketaninda nunya. Macam tadi itulah. Tapi tidak apa-apanya. Rugi tu ada kan. Macam seolah-olah macam dunia itu tidak adil. Macam orang menganggap macam itu. Jadi indah. Sebenarnya bagi seseorang itu ada sukat-sukatnya. Ada sukat-sukatnya. Apapun sebenarnya, kita adalah milik Allah. Kadang-kadang zahirnya kita untung. Tapi hakikatnya kita rugi. Macam-macam itu. Contoh. Orang yang banyak duit, orang kaya raya, mungkin orang biasa akan menganggap, alhamdulillahnya, okey sudah aku macam ni, dia susah hatinya, anda payahkan takut kena curi kah, ani kah. Dan satu lupa
semakin jauh daripada mengingati Allah. Tapi alangkah untungnya lagi kita, andai kita bergelar orang yang kaya tapi bersyukur dan ingat kepada Allah, lagi untung. Macam betul. Ya, perumpamaan itu. Jadi tadi anda boleh, dia suka-suka itu tidak akan sama bagi seorang kepada seseorang. Anda boleh tetap hukum itu kan berbeza. Saya mungkin lain sedikit, dia punya hukumnya berbeza sedikit. Anda sama dengan macam pengurusi, macam kita, anda sama. Kalau diberikan dengan ganjaran yang sama sekalipun, tetap ianya akan berbeza. Apakah ianya sesuai pada ketika itu ataupun sebaliknya. Sebab itu, apapun sebenarnya, secara ringkasnya, kesimpulannya, boleh saya katakan di sini, segala akibat tazkirah peringatan Allah itu tetap untungnya adalah bagi kita. Kerana di akhir zaman ini, kadang-kadang ada kalanya manusia itu jauh menyimpang daripada mengingati Allah. Kalau tidak ditimpakan satu musibah ataupun satu kejadian yang tidak macam yang ia anda sukai, ia akan semakin jauh, macam semakin lalai daripada mengingati Allah. Contohnya, orang yang tidak anak-anak, sepatutnya mereka lebih banyak mengingati Allah. Ataupun mereka berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah, mudah-mudahan aku diberikan anugerah zuriat keturunan, ya Allah. Tapi baik bagi dirinya, seolah-olah terlampau perfect hidupnya kalau ada anak. Tapi setelah dikurniakan anak, pada hakikatnya ia adalah merupakan satu nikmat kurniaan Allah yang tidak terhingga. Tapi setelah dikurniakan anak, ada orang ketika ada anak, sudah ada anak, semakin jauh menyimpang daripada mengingati Allah. Apakah itu sebagai satu kebaikan untuk dirinya? Hakikatnya, atau merupakan satu laknat ataupun satu musibah bagi dirinya. Yang zahirnya, apabila disukat-sukat, baik pulang yang anda beranak. Sebab, ia rajin sembahyang, ia rajin berdoa. Kalau ada anak, ia lalai daripada mengingati Allah. Ia bermain-main dengan anak-anak, berjalan dengan anak-anak dan segala-galanya, jauh menyimpang daripada mengingati Allah. Allah. Itu contoh yang dari segi anak lah. Banyak lagi contoh-contoh yang lain yang boleh dikongsikan nanti. Alhamdulillah. Itulah ya, dan ada penonton yang dirahmati Allah, perbincangan kita mengenai dengan tazkirah bencana amaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini bertepatan dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ahasiban nas ayatraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Tidaklah dikatakan beriman seseorang hamba kecuali diuji dengan sedikit ujian ataupun perkara-perkara yang ditimpa kepada dirinya. Dan baiklah, ada penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita telah pun berada di penghujung rancangan dan alhamdulillah begitu banyak sebenarnya lagi yang akan kita bincang, tetapi masa tidak akan mengizinkan. Insya-Allah mudah-mudahan di lain waktu kita akan membincangkan lagi tajuk pada kali ini. Dan sebelum berpisah, kita renungkan lagi firman Allah Subhanahu Wa Taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apabila kita ditimpa musibah, katakanlah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan baiklah, diucapkan ribuan terima kasih kepada tetamu undang kita, iaitu Al-Fadil Al-Ustaz Haji Jufri bin Haji Hidup. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Alhamdulillah. Dan juga kita ucapkan ribuan terima kasih kepada para penonton kita. InsyaAllah mudah-mudahan kita akan dipertemukan lagi dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala semoga kita sentiasa di bawah lindungan dan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk itu saya sudahi dengan aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila liqa', ma'assalam insyaallah.